Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil amriya ghamru mursalin. sadina muhammadin wa ala alihi wassalamu ala ajma'in. Terabis fahli sadri wasili amri wahlul uqdatan min lisan yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah eh, kita bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala dan saya dapat meneruskan perbincangan eh, bagi tajuk yang terakhir bagi eh, subjek eh, pengaturan syarah ini iaitu Uh, makkum, eh mahkum mahkum alaih eh mahkum alaih. Ha? Ha, jadi ini merupakan tajuk yang tak akhir lah, eh bagi pengantar syariah. Uh, jadi uh, kita akan melihat atau membincangkan ya eh, uh, mahkum alaih ini, ini uh, dari segi definisi, eh, jenis dan juga apakah halangan-halangan eh. Okey seperti yang telah saya sebutkan sebelum inilah. Uh, dalam uh, ilmu usul fiqah uh, uh, antara asas penting uh, uh, dalam memahami hukum syarak ialah mengenal komponen uh, uh, ataupun bahagian-bahagian uh, uh, yang membentuk hukum uh, hukum syarak uh, al hukum syar'i itu sendiri uh, uh, di mana terdapat tiga unsur utamalah yang telah saya sebutkan sebelum ini iaitu uh, mahkum bih iaitu hukum uh, itu sendiri uh, iaitu seperti wajib haram sunat makruh harus uh, Uh, mahkum, eh? mahkum alaih eh? mahkum alaih iaitu orang yang dikenakan hukuman eh? yang ini seorang mukallaf yang dijatuhkan hukuman dan yang ketiga ni ialah mahkum fi iaitu perbuatan atau perkara yang menjadi sasaran hukum ha, jadi yang terakhir ni kita akan bincangkan di sudut mahkum alaih iaitu orang yang dijatuhkan hukuman ataupun dikenakan keputusan oleh mahkamah okey jadi kita akan lihat di sini definisi, jenis dan juga apakah halangan-halangannya ialah eh? Okey, um, mahkum alaih ni eh, bermaksud eh, ialah individu eh, atau pihak, pihak yang dijatuhkan keputusan oleh qadi ataupun hakim eh, berdasarkan hukum syarak atau undang-undang. Eh, jadi eh di mahkamah sivil Panggil undang-undanglah. Ah eh, mahkamah dia dipanggil hukum syarak eh. eh, jadi ianya bermaksud pihak yang dikenakan keputusan atau hukuman sama ada dalam kes sivil uh, kes civil, kes jenayah ataupun uh, hukum syarak. Uh, uh, jadi uh, dalam konteks undang-undang ni, uh, uh, mahkum alih ini ialah dia merujuk, uh, merujuk kepada individu uh, uh ataupun orang lah uh, uh, atau entiti uh, yang terdapatnya suatu keputusan atau perhakiman dibuat. Uh, maknanya dia telah dijatuhkan hukuman lah ataupun keputusan telah dibuat oleh hakim. Ataupun eh, eh, mahkum alih ini juga boleh dikatakan sebagai pihak yang kalah eh, Dalam sesuatu tindakan mahkamah Atau telah diperintahkan untuk melakukan Atau menahan diri daripada melakukan sesuatu eh. Eh, Contohnya kalau, kalau dalam mahkamah sivil eh, mah, eh, Mahkum alih ini dikenakan eh, Ataupun diperintah untuk membayar eh, pampasan eh, Contohnya kalau dia ni. Melibatkan kerugian kepada satu pihak ha, Maka ma, dalam kes ini Dia dikenakan hukuman ha, Diperintah oleh mahkamah untuk bayar Kalau dalam kes jenayah ha, Contohnya kalau kes jenayah melibatkan ha, Jenayah ha, Tak kira jenayah hudud ke ha, ha, Kisah ke takzi ke ha, Maka ha, mahkum alih ni adalah Pesalah yang dijatuhkan hukuman ha, berdasarkan, hukum ha, berdasarkan hukum syarah Berdasarkan hukum syarak. Itu maksud mahkum alih eh. Saya kira boleh faham dah ni eh. InsyaAllah jadi um, dalam konteks uh, jenis uh, ataupun kategori uh, uh, mahkum alai ini mana uh, mereka mereka yang dijatuhkan hukuman ataupun uh, terlibat uh, dengan keputusan ini uh, mahkum alai ini boleh dikategorikan mengikut beberapa jenis lah berdasarkan kepada uh, konteks perundangan uh, pertama mahkum alai dalam kes sivil uh, ataupun muamalat uh, biasanya Uh, kes ini melibatkan uh, kes yang melibatkan tuntutan harta, kontrak atau hutang. Uh, contohnya, kalau seseorang itu diperintah ke membayar rugi atas kecuaian. Uh, uh, katakan dia dia dalam dalam apa dalam uh, satu uh, syarikat lah. Uh, menyebabkan syarikat itu rugi. Uh, maka di atas kecuaian dia. Uh, maka dia diperintahkan oleh mahkamah untuk membayar eh, uh, Uh, apa tu uh, ganti rugilah kepada syarikat berkenaan eh? uh, jadi uh, <coughs> sama jugalah kalau kes-kes yang lain lah, eh? uh, jadi kita lihat apa keputusan mahkamah tu uh, yang melibatkan harta ke, kontrak ke eh? uh, ataupun hutan dan sebagainya lah, jadi yang je ialah, kategori dua ialah mahkum uh, mahkum alaih eh, jenayah dalam kes jenayah, uh, kes jenayah. Uh, jadi Uh, pesalah yang disabitkan hukuman hudud uh, uh, Kisah ke takzi ke atau penjara uh, Jadi contohnya uh, Kalau seorang itu telah sabit kesalahan uh, uh, Minuh Allah uh, Maka dijatuhkan hukuman sebat Hukuman uh, uh, sebat Ataupun kalau tak sampai kepada peringkat hudud uh, uh, Maka dijatuhkan hukuman takzi Contohnya kalau di penjara Uh, dituduh penjara 5 uh, lima tahun contohnya atas kesalahan mencuri. Uh, mungkin sebab-sebab yang membawa kepada hukum hudu itu tak sampai, uh, tak cukup syarat maka mungkin uh, hakim me me menjatuhkan hukuman takzir. Eh? Okay? Uh. Okey. yang ke uh tiganya, eh? uh, tiganya, ialah mahkum alaih dalam kes perintah mahkamah. Uh, perintah mahkamah. Uh, jadi dalam kes ini ialah uh, bermaksud individu yang diperintahkan mematuhi keputusan syar'i ha, seperti penjagaan anak nafkah atau injaksi eh? jadi contohnya kalau contohnya kalau katakan seorang suamilah berlaku perceraian dengan isteri dia uh, maka mahkamah mengatakan dia kena bayar nafkah kepada isteri dia ke dan nafkah kepada anak-anak dan sebagainya lah uh, ataupun ada perintah injaksi. Injaksi maknanya dia tak boleh membuat sebarang kenyataan, eh, statement, eh, kata-kata uh, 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 yang boleh menyebabkan uh, berlakunya masalah lah kepada kes tersebut. Uh, uh, jadi itu adalah mahkamah uh, mahkum alaih dalam kes perintah mahkamah. Uh, uh, jadi tiga je tu ada typing error kat situ lah. Empat tu. Uh. Okey. Uh, dari sudut apakah implikasi uh, ataupun uh, kesan lah uh, ataupun dipanggil halangan uh, uh, terhadap mahkum alaih orang yang telah disabit uh, hukuman tersebut. Uh, uh yang pertamanya ialah uh, sekatan perjalanan. Uh, sekatan perjalanan. Uh, sebab dalam kaedah Pekah uh, tidak boleh membiarkan mudarat betul uh, maka contohnya kalau pesalah tu uh, seorang yang dia berhutang. Uh, maka ada tanggungjawab uh, pihak pemerintah untuk menyekat dia daripada keluar negara sehingga dia dia, dia, dia menyelesaikan apa tu tanggungjawab dia. Uh, contoh sekarang ni uh, kita lihat kalau kerajaan dia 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 mengenakan sekatan perjalanan keluar negara bagi yang yang ada tunggakan PTPTN ke ataupun tunggakan cukai ke dan sebagainya. Ha, ini contoh. Ha, ini kesan dia lah. Konsekuens ha, dia panggil. Risiko dia lah. Ha, apabila apa tu, apabila disabitkan kesalahan. Ha, yang keduanya ialah kehilangan hak tertentu. Ha, jika sabit kesalahan berat, ha, contohnya dia terlibat dalam kejenayah, kerasuah, jadi makkum alaih ni boleh hilang kelayakan Memegang jawatan Selaras dengan presid uh, Saudu Zara'i yeah? uh, Maknanya untuk menutup pintu kerosakan uh? Uh, Jadi dia boleh hilang kelayakan uh? Uh, Jadi itu yang orang bimbang sekarang Kalau katakan uh, uh, Kalau dalam seorang ahli politik uh, Kalau dia dikena, uh, dikenakan hukuman Tak silap saya lah Lebih pada 2000 Dia hilang kelayakan dia sebagai adun ke Sebagai ahli parlimen uh -huh. Jadi dia pun tak layak eh menjadi calon pilihan raya. Ha, eh, nah, begitu juga kalau seorang penjawat awam uh, dalam sektor swasta uh, sektor kerajaan ni uh, bila dia terlibat dengan kejenayaan uh, maka dia diberhentikanlah. Ha, eh, nah, begitu juga dengan terlibat dengan rasuah dan sebagainya. Ha, eh, nah, jadi kalau begitu kalau orang yang terlibat dalam bidang uh, profesional macam uh, peguam ke uh, uh, apa tu apa tu, kaunselor berdaftar ke eh, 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 doktor ke eh, jadi kalau dia terlibat dalam -kes jenayah co contohnya kalau eh, doktor kan, dia terlibat dalam eh, pem pemerdagangan manusia ataupun perjualan organ contohnya lah, eh, maka eh, mungkin ditarik, eh, lesen dia, eh, digugurkan, kelayakan dia lah sebagai doktor, doktor lah. dia tu memang kelayakan dia doktor, tapi untuk dia praktis eh, sebagai seorang doktor, eh, tidak diberi kebenaran oleh pihak eh, pemerintah lah eh. itu contoh kesan dia eh, hilang hak tertentu eh. uh, dan lagi uh, uh, kesannya juga ialah penguatkuasaan kehakiman maknanya uh, bagi orang yang uh, telah disabit kesalahan itu uh, maknanya hakim itu boleh menggunakan kekuasaan dia bagi melaksanakan sesuatu hukum. Uh, contohnya selain daripada hukuman tersebut, hakim juga boleh menyatakan uh, semua aset dia disitar uh, sudah dibekukan uh, ataupun Uh, katakan dia uh, Tidak bayar cukai Maka uh, Hakim kata boleh eh, Buat potongan gaji dia eh? uh, Ataupun uh, perintah penjara Kalau dia tidak uh, ingkar Membayar denda yang telah ditetapkan uh, Maknanya uh, Bagi Makkun Alih ini eh, dia terikat eh, uh, Dengan keputusan Hakim tersebut uh, Dan Hakim boleh Menguatkuasakan apa yang patut eh, terhadap uh, Apa tu Makkun Alih Orang yang didapati bersalah tersebut dan yang keempatnya ialah impak sosial eh, dan akhlak. Eh, impak sosial dan akhlak maknanya eh, di sini eh, eh, dalam eh, makna makum makun alaih makun alaih ini eh, dia diberi eh, maknanya boleh mengalami kesan sosial lah. Eh. Eh, kesan sosial seperti eh, reputasi dia terjejas dan kesan psikologi. Eh, biasalah kalau orang dah eh, disabit kesalahan maka kalau dia seorang profesional lah, kata seorang figura yang hebat lah, ataupun ahli politik, ha, contohnya lah, ataupun seorang businessman, ha, maka reputasi dia terjejas. Ha, itu impak sosial dan profesional. Ha, dan juga orang akan lihat, oh kenapalah ni seorang jutawan yang hebat, seorang profesional yang hebat, kenapa dia apa tu boleh terlibat dalam KK tertentulah, KK jenayah ke KK civil dan sebagainya. Ha, jadi sebab itulah kalau seorang profesional juga mungkin dia akan menjejaskanlah eh, apa tu kelayakan dia eh, kelayakan profesional dia itu. macam tadi lah, kalau doktor ke kalau seorang lawyer ke dalam kalau seorang apa tu kaunselor macam-macam eh, eh, yang yang dikata akauntan eh, yang profesional ini eh, eh, tapi dalam Islam ni makqulah ni eh, diberi peluang untuk bertaubat eh, bertaubat eh, ada jalan keluarnya dan diberi peluang untuk kembali kepada masyarakat. Ha, kerana hadis Nabi SAW menyebut, sesiapa yang bertaubat sebelum, setelah dihukum, maka taubatnya diterima. tapi dari sudut kesan dia, impak dia kepada, imej dia lah kepada masyarakat itu kekal lah. Ha. jadi pandangan masyarakat ni bukan senang nak kita nak hakis, nak buang. Ha, tapi dalam konteks Islam, bila sesuatu hukuman itu telah dijatuhkan, maka diberi juga jalan untuk dia bertaubat Okey, jadi sebagai kesimpulannya, berkaitan dengan uh, makkum alaih ni, uh, dalam Islam hukuman terhadap makkum alaih bukan sekadar balasan, uh, bukan sekadar hukuman, uh, tetapi uh, merupakan satu pendidikan dan penyucian jiwa. Uh, sebab itulah inilah falsafah atau roh uh, hukuman dalam Islamlah uh, bersifat mendidik dan menyucikan uh, jiwa. Uh, jadi Uh, dalam konteks yang lain juga, tujuan uh, hukuman itu bukan untuk balas dendam, uh, uh, tetapi untuk menegakkan keadilan uh, dan mengembalikan keharmonian antara hak Allah dan hak manusia uh, setelah, setelah kita bincangkan tadi lah, kalau dia melibatkan ke kejenayah, uh, maka ada hak Allah di situ, kalau melibatkan hak sivil, uh, ada hak manusia di situ, katakan dia uh, cuai di uh, atas dia mana kerja uh, tanggungjawab yang diberikan, so, itu dia seorang-orang Uh, financial, maknanya pengurus keuangan uh, ataupun dianggap sebagai orang yang bertanggungjawab lah ke atas uh, apa tu uh, keuangan sebuah syarikat, tapi dia cuai uh, ataupun dia manipulik lah, uh, dengan kedudukan yang ada uh, maka uh, itu uh, ke keputusan ataupun tindakan perlu diambil untuk mengembalikan hak uh, syarikat tersebut ada katakan hak manusia lah yang ada di situ, begitu juga kalau dia melakukan kes-kes jenayah, maka perlu ditegakkan atau dijatuhkan hukuman eh, supaya hak Allah tertunai ataupun dilaksanakan eh, terhadap kesalahan perbuatan yang dilakukan oleh, oleh uh, pelaku ataupun uh, manusia tersebut eh. okay, itu sajalah yang saya kira untuk tajuk Makku'alaih sekian, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh